Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kembali ke tutorial AutoCAD Media Tekno. Saya Zulfahmi. Okay, sekarang saya nak lukis part 2 part terakhir dalam saya punya dalam nombor excavator part 8 dan part 9 di sini. Okey, apa yang saya nak buat first kita lukis part 9 dah, senang je. Part 9 dulu. Dia ada satu bulatan jadi 2000 dan 1000. Ni adalah tapak dia. Part 9 adalah excavator base lower, ni excavator base upper. Okay, kita lukis part 9 dulu sebab dia senang. Okay, jadi saya buat satu standard part. Okay, ni kalau kita sebab dia ada tapak di bawah, kita akan lukis dari plane ini. Kita buat satu bulatan sebanyak 2000 dan satu lagi bulatan sebanyak 100 mm. Bila dah, saya tekan finish sketch, saya tekan extrude sini, extrude sebanyak 100 mm. Siap dia. Jadi yang ni senang je, saya bagi nama excavator base lower. Excavator base lower. Saya tekan save. Jadi ni saya boleh bagi properties. Ini saya nak gunakan aluminium juga. Okay, close. Dan saya nak bagi dia punya tu appearance dia, kita akan gunakan metallic paint. Saya guna, saya nak cari tempat ni dengan tempat ni saja. Okay, tengah tu tak apa, dia lubang. Okay, ini adalah excavator base dan saya boleh tekan save dan saya nak buat satu part lagi. Okay, saya sambung excavator base. Okay, first kali saya sambung macam mana lukisnya, kita akan lukis daripada bawah juga. Ini adalah tapaknya, saya akan buat satu ni. Kita tengok ukuran je. 1000, tinggi dia 100. Jadi saya akan buat 1000 ni. 1000 kali 100 ni. Dan kita akan lukis yang bawah ni dan atas ni. Senang je. Jadi saya buat 1000. Dan saya tekan finish, saya extrude ke atas sebanyak 100 dan kedua saya akan buat, kita tengok permukaan bawah dia, akan lukis sini. Saya akan buat 100 tinggi dia adalah extrude dia sebanyak 60. ok, ini dah. Ok, yang ke atas ni saya kena, saya katakan ni satu je, jadi saya akan cari surface ni. Saya akan new sketch, saya akan slice grafik. Ok, kita akan lukis satu bulatan dan satu line. Ok, lepas tu saya akan buat satu line lagi, kita tekan
ini sebagai construction line, dan saya akan beri simetri ni dengan ni adalah simetri yang tengah. Itu saya akan beri co-linear, dan ini adalah sama dengan ni, dan sini tanya dengan sini, sini tanya dengan sini, dan titik ni dengan ni adalah vertical. Lepas tu control Z. Okay, saya kena buat tiba-tiba dulu. Dimension ni sampai sini adalah 200, sini 100, yang ini adalah 300. Okay, lepas tu titik ni dengan titik ni kita akan satukan dia, titik ni satukan dia. Lepas tu saya akan buat satu circle 45. Lepas tu saya akan trim. Lepas tu titik ni adalah concentric. Okay, ini adalah dia punya tapak dia. Saya finish sketch ni, saya nak extrude sini ke kanan dan ke kiri sebanyak 400. Okay, next apa yang saya nak buat ialah saya cari plane di tengah, saya sketch, saya kelas grafik. Okay, saya lukis balik. Okay, ini kita ada cara lagi cepat sebab kita nak cut je kan. Okay, saya terlupa. Saya terlupa tadi. 400 pergi kiri kanan. Okay, lepas tu saya pilih line tengah, sketch. Ini senang je, saya boleh tekan sini satu, asal di close. Okay, ni kalau nak cantik sikit kita bagi dimension dah. Sini sampai sini slash tu. Kau nampak di tengah, bagi sini sampai sini 300, panjang ni ada 300, 600, tinggi ni adalah 300. ok, so kita nak cut je. Jadi saya buat saya ni, saya extrude kiri ke kanan 300, cut dan tekan ok. Ok, terus dia jadi macam ni. Ok, jadi saya boleh bagi color dia. Katakan saya save dulu. Ni Excavator base, ni upper, UPBER upper. Ok, sini dah siap. Jadi saya nak bagi properties dia, physical dia sama juga. Saya bagi dia aluminium je, yang ringan sikit. Apply, tanam tidak ada tapi ok kot, just untuk belajar. Ok, next apa yang saya nak buat ialah saya nak bagi tool appearance, saya select yang ni dengan yang ni, saya nak bagi dia color
Autodesk method ini apa dia? Okay. Wall paint metal. Cuba tengok metal. Oh, tak ada. Tak banyak. Autodesk metal paint ni berapa kali ke? Ok, saya kali ini glossy gold. Ini. Sini saya nak kali base back. Smart sikit. Tapak hitam. Ini pun saya kasihkan. Okay, jadi siap part ni. Lepas siap semua part, dah ada 9 part, kita boleh buat assembly drawing untuk excavator arm ni. Okay, jadi saya tekan okay, biar cantik sikit, kita bagi satu fillet lah kat sini, 10mm di sini. Kalau dia tak nampak tu sangat, jadi bila dah kita fillet selepas tu, kita kena pilih balik tool appearance, kita pilih. Okay, baru nampak cantik sikit. Okay, saya tekan save. Okay, saya tengok air properties sekejap. Saya terlupa project ni, saya nak description base. Okay, part number kita boleh bagi nama kat sini kalau kita nak, tapi saya nak bagi nama sendiri. Okay, jadi saya tekan save. Okay, sekian semua 9 part saya telah lukis. Semoga sedikit progresi ini memberikan manfaat dan idea kepada anda bagaimana kita nak melukis dalam Inventor. Segala yang baik daripada Allah, segala yang buruk daripada Allah, tapi melalui kelemahan diri saya. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.